Kami tim Pagi Suria mengucapkan jutaan terima kasih kepada pengunjung yang hadir ke Maiden Bukit Mertajam. Sabtu ni kita semua nak pergi Kampung Syarul, Johor Bahru. Temui kami di Plaza Angsana, Johor Bahru. Jadi, mai jangan tak mai. Eh, itu Penang ke? Itu Penang ke? Aku salah lah. Eh, jomlah. Jom.